Media sosial yang menjadi saluran popular rakyat masa kini dalam menyampai dan menyalurkan maklumat perlu digunakan secara berhikmah. Selaku menteri yang bertanggungjawab adalah menjadi keprihatinan Datuk Seri Dr. Mohamad Salleh Tun Said Keruak mendengar keluhan rakyat berhubung isu capaian kepantasan internet, telekomunikasi dan siaran televisyen. Demi memastikan rakyat memperoleh perkhidmatan terbaik sepanjang setahun menerajui Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM, pelbagai inisiatif diadakan termasuk memperkenalkan moto cepat, tepat dan cermat. Laporannya bersama wartawan Syarifuddin Arsad. Sebaik dilantik menerajui KKMM, beliau menyedari satu tugas berat menanti kerana kementerian ini berperanan besar dalam memberi penjelasan berkaitan dasar dan program kerajaan. Di samping itu, dalam menuju era digital dan globalisasi, amat mustahak untuk mewujudkan rakyat Malaysia yang berhubung dan terhubung. Matlamat penubuhan kementerian ini ialah sebagai satu wadah kerajaan untuk menerangkan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat. Dan ini harus diteruskan dan mungkin pendekatannya akan dilakukan dengan lebih teratur lagi agar penjelasan itu bukan hanya sekadar diterima oleh masyarakat bandar tetapi juga harus sampai ke masyarakat luar-luar bandar. Justru, beliau memberi penekanan khusus mempertingkatkan capaian internet melalui projek pembinaan jalur lebar berkelajuan tinggi 2 HSBB2 dan jalur lebar pinggir bandar SUVB. Bagi memastikan rangkaian perhubungan berlaku dengan pantas, beliau turut melaksanakan projek rangkaian fiber optik SKRIM iaitu pemasangan kabel optik bawah tanah berkelajuan tinggi 4G yang menghubungkan Semenanjung, Sabah dan Sarawak. We did implement through new technology 3G in Long Urun, a very remote area, populated by the Penans. For the first time, they had that facilities, the 3G facilities, which was collaborations between MCMC and DG. And they were very happy. That was the first time they can communicate with the world. Langkah itu bertujuan menaik taraf infrastruktur telekomunikasi dan internet yang menjadi platform pembangunan digital bagi merancakkan pertumbuhan ekonomi digital selain menjadi gerbang akses informasi dan pendidikan. Beliau juga memperkenalkan Pusat Internet Satu Malaysia, PI1M, di kawasan pedalaman secara percuma. Ini bagi memastikan kadar celah internet tidak hanya tertumpu di kawasan bandar, sekaligus merapatkan jurang antara penduduk bandar dan luar bandar. Berpaksikan prinsip tersebut, beliau sedang menyediakan pelan strategik komunikasi dan multimedia yang memberi fokus kepada empat teras utama, iaitu untuk menghubungkan rakyat, membina masyarakat bermaklumat, menggerak ekonomi digital dan memperkasa industri kreatif.